Hai, Assalamualaikum. Korang dah makan ke belum? Okay. Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ni kita dah nak raya dah. Okay, hari Sabtu ni kalau sesiapa yang nak berpuasa, Arafah ya, kita nak raya haji. Okay. Okay. Puasa sunat. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ni saya makan lempeng dan kari sardin. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Korang dah makan belum? Lepeng ni ya amat-amat sedap dalam dunia. Cuba. Ya amat-amat sedap. Tak boleh cari mana-mana. Oh, dia kalau luar Singapura. Gila kan? Gila-gila ke belum. Tuan, aku orang merah. Dah. Dah. Bungkus sikit. Aku nak bawa Datuk Ali Supri punya ofis. Nak bagi dia. Dengan Kak Syari dulu sikit. Aku nak bagi ambil tu. Apa ni? Bagi apa? Nak bag yang tidak. Kakak tadi suruh bagi kat siapa ni kak? Kak bagi kat aku. Bagi kat Ina lah. Kak Ina. Dia kata nak pukul 10. Tak lah. 5. Nah ni 500. Tak pernah live ni. Okay. Apa khabar semua? Korang nak makan belum? Makan lempeng kari sardin. Pakai make up apa? Mana ada make up? Saya belum make up lagi pun. Saya tak pakai apa-apa pun. Mungkin filter ni kot dia cerah. Tapi saya tak pakai apa-apa make up pun. Apa khabar semua? Apa khabar Along? Apa khabar Kamila? Apa khabar Fawaz? Apa khabar Bel? Apa khabar Nadirah? Apa khabar Faruk Alam? Faruk, apa khabar Ai? Apa khabar? Nampak betul. No, terima kasih. Pernah drip tak dulu mother? Drip apa? Tak pernah drip layang. Drip apa yang? Ini drip filter namanya. Pakai lempeng ni sedap. Lempeng ni sedap gila lah korang wey. Sardin. Mana dia pakai makeup? Ini filter ni dia ada cahaya bagi cerah kulit muka kita. Akak bukanlah putih sangat. Tak putih pun kat kulit orang Melayu je. Okay. Nak pergi bank. Saya cakap apa yang patut. Kita nak pergi office AS Legacy. Nak ambil tudung baru, stok baru. Ini tudung ni yang kau nampak ni. Okay. Tudung ni adalah tudung bawal koleksi AS Hijab. Bawal cotton silk daripada Turki ya. Lembut sangat, senang nak bentuk. Lembut. Lepas tu harga dia murah. Sekarang tengah offer. Masa hari tu Kak Ina pergi Star Vendor dekat Kedah, Datuk Ali Chukri offer
Yang ni selai RM20 masa tu lah, masa tu lah dia offer selai RM20. Murah kan? Murah, cantik dan sedap, pakai selesa, sejuk. Dia tak panas, kain dia best. Ha, apa? Minum kopi mantul. Makan, minum kopi mantul. Makan, minum kopi mantul. Jadi kau minum kopi mantul lepas makan, kau takkan makan banyak. Faham tak? Kau takkan makan banyak. Sebab bila kau dah makan ni, minum kopi mantul, kau kenyang sampai petang. Petang pun kau rasa lapar, baru rasa nak makan. Jadi tengah hari kau boleh skip kau punya lunch. Jadi badan kau pun tak naik menjadi. Apa pun jenis makanan, jangan makan berlemak, jangan makan tu. No. Makanan sedap kau makan je. Sekarang kau boleh makan, kau makan je makanan sedap kan. Besok kau dah tua-tua, so tak boleh makan tu lah, tak boleh makan ni lah, tak boleh makan tu. Pening kepala. Nanti masa tu lagi lah, susah hati. Tak boleh makan kan. So sekarang ni boleh makan, makan je. Tapi makan dalam kuantiti yang sikit. Janganlah makan banyak-banyak. Hai Zahura. Sedapnya. Sedapnya. Okay. So. Dah habis lah. Dah habis lah. Ada lagi. Nak tengok. Ada lagi weh. Ha. Lempeng. Nak kacau lah ni. Tak gila. Lempeng. Nak tunjuk ke korang ni. Kari sardin apa ni? Kuali-kuali. Ha, apa ni? Kuali siapa tu? AS Legacy, Ali Syukri telah ajak laris. Okay. So, akak dah makan satu lempeng. Terasa macam nak makan lagi satu lempeng lah. Macam mana ni? Boleh tak makan dua, Mak? Dua, okey lah. Aku. Boleh? Nanti kita boleh berniaga weh. Nanti kita boleh. Kita boleh ni. Lain sikit-sikit. Nanti kita boleh berniaga yang perasaan gila lebih. Memang tak ada dalam dunia ni kalau jumpa lempeng sedap ni. Agak. Mak akak yang tak makan breakfast pun, mak akak juga tak makan breakfast. Tak kerti pagi makan breakfast. Jadi, habis duduk dengan akak. Sorry dia nak skip breakfast, dia pun dah naik gemuk dah. Dulu dia datang kurus kering, sekarang dia datang dah jadi belalang dah. Kaki kecil. Badan besar. Ada lah, mak akan maintain. Dia maintain cantik orang tua tu. Hai Melissa Mayo. Hai Muhammad Ana. Muhammad Ana? M nasi MC. Tahu lah. Besar jadi pihakkan. Allah. Mana ni? Tak kenyang lah. Cepatlah bagi tahu ramuannya. Oh, ramuan senang lah. Tepung. Apa? Tepung. Lepas tu apa dia? Tepung. Lepas tu garam. Lepas tu kau berbuah air.
Okey, bubu. Telur sebiji. Betul bubu. Santan. Blend. Tujuh. Blend. Dah. Bila kau bila bancu tu, bila kau blend, bila kau bancu nyampe untuk punya ramuan, kau blend, baulah. Nampak kau jadi cantik. Dia boleh buat dia punya face. Bancu tak? Untuk kau kau dah hayung sikit. Ah, cantiklah limping tu. Faham? Faham ke tidak? Gulunglah cantik-cantik macam tu pula. Macam mana buat macam? Gulunglah cantik-cantik. Gulunglah macam gulung apa tu? Macam tu pula. Makan banyak tapi tak gemuk test kita. Tak gemuk apa dengan pipi aku dah macam pipi apa lah. Sebab pipi. Pipi kena dah penuh. Betul. Cukup banyak tu. Cukup banyak tu. Dah cukupnya. Bagi tiga lah. Mana cukup lah dia dengan bini dia. Saya lepas lain. Cek ke? Bukan dia lu sakit. Dibagi kat datang, dia tak balik. Lain-lain kita pakai tepung ini, orang pakai jenama, tak bawa. Habis. Licin. Dah lah, bawa balik. Dah lah, kering ni tak laku. Sabden pun dah habis. Nanti buang. Tak jalan. Habis tak? Empat. Empat. Hingga mencirkan. Okay. Apa-apa hal dah kita makan ni. Tak nak kena minum kopi mantul. Okay. Kopi mantul kena. Bila minum kopi mantul ni, kita tak adalah asam banyak. Makan dah makan tadi tu? Dah lah kenyang lah. Aku nak makan pun. Waktu dia tengok muka aku, mampus. Dia nak makan apa pun dah. Bagilah lempeng. Dengan kat sini tu. Waktu dia tengok muka aku. Dia bagi syarat lah, Mak. Dia selalu macam tu. Dia tak dua, dia macam dua. Orang tua ni dah buat bodoh dengan budak ni bahan. Dia main surat kabar dia dulu. Tak, dia duduk kat sekolah sebelum. Kita makan lalu, kita makan. Mana? Sardin dia? Kat kuah je. Kak, Kak punya pula. Kak, Kak Semanjung cek mana? Kak Semanjung kita ada dekat Lotus, Lotus Semanjung ada. Eh? Kenapa tak kau tak buat ni yang terkuali nak? Tu bagi orang boleh beli Lotus kat tu. Ini benda-benda dia kena masak pada panas. Dia tak boleh makan apa? Dah sejuk tak sedap. Lempeng tu memang kena masak pada panas kalau makan. Sedapnya aku makan berselin tu memang sedap. Okey, kena bagi tahu, korang kalau makan kena makan sedap. Betul tak? Makan mestilah kita nak jamu perut kita dengan makanan yang sedap. Betul tu? Morning, apa khabar?
Good morning Zarina, big fan from Zimbabwe. Penipu lah Iman ni. Okay, so korang makan makanan yang sedap dan berkhasiat untuk badan korang. Kita kena jaga badan kita, kena jaga otak kita, kena jaga stamina kita. Abang sini, abang sini. Sikat. Sayang ibu. Mana ibu, siapa-siapa nama dia? Siapa? Ni, ni. Mana sayang ibu ni? Dia nak ibu. Dah. Dia tak pandai cakap. Tapi, dia tahu. Haa, anak, anak ibu. Anak sayang ibu tu. Nak konten. Si Adam kata anak konten. Adam pilih-pilih Kak Ina. Dia kata, tu anak ibu, anak anak konten ibu. Sampai macam tu sekali dia cakap Kak Ina tau. Anak Kak Ina. Anak Kak Ina yang Adam tu, jangan main-main dia. Dia kalau Kak Ina berpakaian pun, dia tegur juga. Dia tengok kalau kalau baju tu ketat-ketat tu, dia cakap apa? Ibu. Baju ibu tu, saya rasa tak sesuai dengan ibu. Ibu ingat ibu 20-an ke? Ibu, ibu dah 50-an. Ha, kalau ibu susah nak berfikir, biar saya fikir untuk ibu, dia cakap tu. Macam tu sekali dia cakap tau. Ha, sebab Gina kat kadang-kadang kat dengan terasa tau cakap. Anak aku ngata aku macam ni. Tapi bila fikirkan balik, anak tu ingatkan kita. Anak kena semua lelaki. Bila anak lelaki ni, dia ingatkan kita baguslah. Kena saya sayang ibu. Saya tak suka orang lain kutuk-kutuk ibu ke belakang. Jadi sebelum orang kata ibu, lebih baik saya kata ibu dulu. Lebih baik saya cakap ibu depan untuk ibu ingat. Untuk ibu ingat yang mana yang boleh, mana yang tak boleh. Saya sebagai anak, saya kena cakap lah. Kalau tak saya tak cakap, saya tak sayang mak saya. Dia cakap. Saya cakap, betul lah. Yelah, kadang-kadang sebab kita, saya dunia saya lain. Saya dunia artis. Dia dunia dia, dia tak suka. Mai, tak ada yang besar lagi ke? Dia tak suka dunia artis ni. Ha, mah tak? Tak. Alright, semua. So, kita dah makan dan minum kopi mantul. So, untuk korang semua, jangan lupa dapatkan kopi mantul eh. Kopi mantul ini pack yang baru. So ini pun Kak Ina belum buka lagi, baru lagi sebab Kak Ina habiskan yang ni dulu, yang dalam kotak ni dulu. So habis ni baru Kak Ina ambil ni. Anak Kak Ina, anak Kak Ina 4 orang. Ini dia punya Milo. Milo. So Kak Ina, anak Kak Ina 4 orang. Okay. Actually Kak Ina baru pernah mengaji tu. Mengaji dapat baca balik, ikhra balik. Baca balik. Baca balik sebab apa? Banyak yang tertinggal, banyak yang kadang-kadang kita tajuk kita tak betul, apa semua tu kena betulkan balik. So apa-apa pun benda nak mata sayu je kak, tak cukup tidur ke? Ah, biasalah dek. Tak cukup tidur tu taklah. Cukup tidur. Senyum je dia. So alhamdulillah semua. Semoga Allah memudahkan hidup korang semua. Eh, kalau korang nak berbakti pada ibu bapa masa ni lah. Eh, masa korang, masa mak korang hidup lagi, sihat lagi. So Kak Ina nak saran pada korang, balik-balik kampung jangan menyusahkan mak bapak korang. Eh, so masak tu masak ni, masak tu masak ni suka hati korang je kan. Korang balik, korang lah masak untuk dia. Bukan dia masak orang, merindu nak makan masakan mak. Kalau otak korang, masa kecil kau tak pernah makan ke masakan mak korang? Itu pasti. Bolehlah mak kau masak satu lauk, dua lauk tu bolehlah. Sebab kita teringin sangat. Tapi jangan sampai menyusahkan dia. Kan? Korang kenalah tolong-tolong sekali. Jangan asyik main handphone je, okey? Okey semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey? Bye-bye. Jumpa lagi. Assalamualaikum.